industri sawit dijangka menerima khabar positif berhubung pensijilan minyak sawit mampan Malaysia atau MSPO daripada Kesatuan Eropah EU tidak lama lagi. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, beliau dimaklumkan EU dijangka mengiktiraf MSPO sebagai salah satu proses dalam pengauditan Peraturan Produk Bebas Penebangan Hutan Kesatuan Eropah atau EUDR. Menurutnya, ini bermakna Malaysia kini dalam landasan tepat untuk mendapatkan pengiktirafan MSPO dan apabila dicapai, ia akan membuka peluang yang baik kepada pekebun kecil sawit. Katanya, beliau dimaklumkan mengenainya oleh delegasi EU yang menghadiri sesi sumbang saran atau brainstorming di Kuching pada 17 Februari. Tambahnya, mereka berkata, peluang MSPO untuk diiktiraf di dalam EUDR amat cerah dan ia akan diumumkan secara rasmi oleh pemimpin EU pada tahun ini, mungkin sebelum bulan Jun. Beliau berkata demikian kepada media selepas menghadiri Majlis Penyampaian Geran Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK, Kawasan Parlimen Petrajaya bagi tahun 2024 di Kuching pada 17 Februari.